So untuk konten pada hari ini, kita akan melawat tapak semaian rumput. Jom kita tengok cara tanam rumput yang sebenar. Mula-mula kita campurkan topsoil dengan air. Kemudian tuang campuran ke dalam polybag. Pisahkan rumput kepada kepingan-kepingan kecil. Macam kenal lah. Kemudian susun pisahan rumput di atas permukaan campuran topsoil. Ini hasil semaian cowgrass. Ini pula karpet Filipin dan juga karpet Jepun. Ini tetamu tak diundang. So, itu saja video untuk hari ini. Thank you for watching. See you next video. Bye.